Buatlah bentuk. Bukan guna jari. Guna ni dah. Nampak awak. Macam tu. Awak nak bakar tangan awak ke? Uli sampai dia ni tak jadi macam. Tak jadi bentuk. Lagi. Bawah tu kenapa?
ni kelakar. Iman. Ada teaser pun tu. Nyanyi. Gaya dah. Ya Allah, bismillah. Apa? Asal dulu, asal dulu. Kaki. Dia duduk kat situ. Mak gua mak senyum, mak senyum. Senyum. Ah, gitu. Wow, betul. Oh, comel. Oh, comel. Tunjuk kot. Lepas tangan tu. Mana? Gelap lah. Tangan longgarkan genggaman. Jangan genggam buat tangan. Saya genggam. Tak genggam apa-apa. Saya genggam. Azik tengok sini, Azik. Azik tengok sini. Azik. Dah.